Tahukah anda haiwan apakah yang pertama dibawa ke angkasa lepas? Dan haiwan apakah yang paling membawa maut di dunia? Inilah antara keajaiban dunia haiwan yang saya ingin kongsikan pada hari ini. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Sebelum memulakan bicara, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama diberi Nur Aisyah Zulaika binti Ahmad Fidaus dari SK Putra Utama. Kod sekolah saya adalah JBA8034. Berusia 10 tahun dan merupakan seorang pencipta haiwan serta sains. Hari ini saya ingin membicarakan sebuah buku yang luar biasa bertajuk Teroka Sains 2, Fata Pelik, Unik dan Kelaka Haiwan. Buku ini ditulis oleh Dr. Rafahmin dan Dr. Nur Anis dua orang pakar dalam bidang bioinformatik dan biologi perkomputeran serta epigenetik bio perubatan. Kepakaran mereka menjadikan buku ini bukan sahaja menarik tapi juga penuh dengan fakta sains yang mengagumkan. Kesahihan faktanya bagai bulan terang di malam gelap tidak boleh disangkal lagi. Buku setebal 150 muka surat ini adalah edisi kedua daripada tujuh siri buku terbitan teroka sains sendirian berhad. Buku ini dipenuhi gambar buana-wani yang menarik perhatian semua peringkat usia. Tidak hairanlah. Ia telah terjual lebih 300 ribu naskah di Malaysia, Singapura, Brunei dan Indonesia. Apa yang menarik tentang buku ini? Mari saya kongsikan. Fakta pertama yang mengejutkan saya ialah haiwan pertama yang dibawa ke angkasa lepas. Bukan manusia yang terlebih dahulu ke sana, tetapi lalat buah. Pada tahun 1947, lalat buah telah dihantar ke angkasa dengan roket V2 milik Amerika Syarikat untuk mengkaji kesan radiasi terhadap organisma hidup. Seterusnya, tahukah anda haiwan paling membawa maut di dunia? Mungkin ramai menyangka ia adalah harimau atau ular bisa. Namun, jawapannya ialah nyamuk. Siapa sangka hawa kecil seperti nyamuk boleh menjadi pembunuh utama dunia? Serangga kecil ini membunuh hampir 750,000 orang setahun kerana menyebarkan penyakit berbahaya seperti malaria dan denggi. Inilah sebabnya kita perlu menyokong usaha membanteras nyamuk Antaranya seperti mengadakan kempen kesedaran bahaya nyamuk edis Dan mempergiat program pemusnahan tempat pembiakan edis Ingat, janganlah sudah terhantuk baru terngadah Selain itu, burung belatuk mampu mengetuk pokok 20 kali saat tanpa rasa pening Hal ini yang demikian kerana tengkorak burung belatuk mempunyai struktur khas yang mampu menyerap daya hentakan. Hebat bukan? Justeru kita juga harus mencontohi semak gigihnya untuk terus belajar dan berusaha mencapai kejayaan. Kalau tidak dipecahkan ruyung, manakah dapat sagunya? Di samping itu, ada lagi fakta yang lebih mengejutkan lidah ikan paus biru, biru boleh menyamai berat seekor gajah manakala jantung ikan paus biru pula menyamai saiz sebuah kereta subhanallah sungguh hebat ciptaan tuhan daripada haiwan sekecil-kecil serangga hingga sebesar ikan paus biru setiap satunya memiliki keunikan tersendiri yang kita boleh pelajari dan kamu bumi Kenapa anda perlu membaca buku ini? Apa yang saya kongsikan tadi hanyalah sebahagian kecil daripada pelbagai fakta menarik, mengejutkan dan mencuit hati yang terdapat dalam buku ini. Cara penyampaian buku ini juga sangat mudah difahami, santai dan penuh dengan humor, menjadikannya lebih menyeronokkan untuk dibaca. Buku ini bukan sekadar menyajikan fakta menarik tetapi juga mengajar kita untuk lebih mengenali dan menghargai alam ciptaan Tuhan. Jika seekor lebah kecil boleh memberi manfaat kepada dunia dengan madunya, kita juga boleh menjadi insan yang memberi kebaikan kepada masyarakat dengan ilmu dan usaha kita. Ilmu pelita hidup. Jadi marilah kita meneroka ilmu tanpa jemu. Saya sangat mencadangkan buku ini sebagai bacaan untuk semua peringkat umur. Sama ada anda seorang pelajar, ibu bapa atau guru, buku ini pasti akan membuatkan anda tersenyum dan teruja dengan keunikan dunia haiwan. Jadi, mari kita membaca, meneroka dan terus mencari ilmu kerana ilmu adalah cahaya yang akan menerangi kehidupan kita. Saya akhiri bicara ini dengan serangkap pantun. Baca buku hati teruja, fakta unik sungguh hebat. Kenali alam kenali dunia, ilmu dikongsi makin bermanfaat. Sekian, terima kasih.